Teman lelaki kepada Bella atau nama sebenarnya Mila Syamila Samsusa didakwa di Mahkamah Magistrate Batu Pahat atas pertuduhan membunuh wanita itu bulan lalu. Tertuduh Muhammad Haikal Mahfuz, 24 tahun, mengangguk faham sebaik pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan Magistrate Nur Asidah Ibrahman namun tiada pengakuan direkodkan. Mengikut pertuduhan, bekas posmen itu didakwa membunuh Mila Syamila, 32 tahun, antara Jalan Kelapa Bali Taman Soga sehingga Jalan Parit Besar di Kampung Parit Besar dan sebuah rumah tebiah di Lorong Imam Jailani, Tongkang Pecah. Kejadian itu berlaku pada jam 11 malam hingga 5 pagi antara 14 hingga 15 Disember lalu. Berikutan itu tertuduh didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman mati ataupun penjaraan bagi tempoh tidak kurang 30 tahun atau tidak melebihi 40 tahun sekiranya tidak dijatuhi hukuman mati serta sebatan tidak kurang 12 kali. Pendakwaan dilakukan Timbalan Pendakwa Raya Siti Khalijah Khalid manakala tertuduh diwakili Syahril Anwar. Tiada jaminan ditawarkan dan mahkamah menetapkan 19 Februari depan untuk sebutan semula kes serta serahan dokumen dan laporan perubatan. Terdahulu Muhammad Haikal tiba di mahkamah pada jam 8.20 pagi dengan kawalan ketat pasukan keselamatan.